Hey, apa khabar? Selamat kembali dan selamat pagi ya semasa saya buat video ini waktu pagi. Terima kasih kepada korang. Dah lama aku tak buat video yang apa ni kata orang review dan juga komen tentang sesuatu video lah ya, video lain macam reaction lagu apa ni reaction pelbagai video lah. Kali ini aku nak buat reaction satu drama bersiri yang disiarkan di TV2 sekarang. Ni drama bersiri dalam apa ni bahasa Mandarin lah ataupun apa ni drama bersiri Cina. Drama tersebut tajuknya ataupun drama bersiri ni ialah Forget Me Not. Sebuah drama bersiri Cina yang berbahasa Mandarin lah secara apa ni latar belakang bahasa dalam drama ini adalah berbahasa Mandarin. Saja aku nak apa ni kongsikan sebab menarik berkenaan dengan drama yang sedang rancak disiarkan di TV2 sekarang. Rasanya semasa aku buat video ini, tengok kalender jap. Hari ini 31 hari bulan. Maknanya drama ni disiarkan 31 hari ini, hari Rabu. Drama ni disiarkan setiap hari Isnin Selasa pukul 4.30 minit pukul 4 petang. Setiap Isnin dan Selasa 4 petang di TV2, di RTM TV2. Dan ada juga episod yang lepas-lepas dah pun dikongsikan di laman sesawang RTM Click ataupun aplikasi RTM Click. Apa yang menarik aku nak kongsikan berkenaan dengan drama ini ialah latar belakang dan lokasi penggambarannya yang dilakukan di kawasan kampung halaman aku sendiri, iaitu di kampung orang asli Busuk Baru, Bukit Ceding, Banting, Selangor. Jadi jom aku belanja korang beberapa scene yang ada setakat inilah yang aku saja buat tangkap screen video untuk korang lihat beberapa lokasi yang ada di sekitar kampung orang asli Busuk Baru, sebuah kampung yang aku membesarlah di situ ya. Kampung orang asli Busuk Baru ni lokasinya di Banting lah, kampung aku ni. Tak sangka juga sebenarnya memang ada rakan-rakan di kampung pada tahun lepas kalau tak silap ada bercerita berkenaan dengan satu syuting drama Cina. Tak sangka dia jadikan apa ni kampung orang asli Busuk Baru ni sebagai satu latar belakang penggambaran dia orang. Drama bersiri Forget Me Not ni berkisah berkenaan dengan kisah keluarga lah ya, bekas pesakit kusta yang duduk di satu kawasan yang merupakan tempat untuk apa ni mereka dipulihkan. Mereka dah sembuh, cuma kebanyakan mereka dah tak ada waris ataupun mereka terpisah dengan keluarga dan ada macam-macam versi. Jadi beberapa episod ni menceritakan setiap satu apa ni penghuni di kawasan kampung apa ni rawatan kusta ni, semuanya Cina lah. Dia transform satu kampung ni menjadi kampung apa, korang kena tengok lah cerita ni ataupun drama bersiri ni setiap Isnin Selasa pukul 4 petang dan boleh tonton di episod-episod yang lepas di RTM Click. Korang cari saja, korang search di RTM Click tu apa ni Forget Me Not, nama drama bersiri ni lah, korang boleh tengok. Dan juga pada yang belum muat turun aplikasi RTM Click, korang kena muat turun, okay? Jadi jangan lupa tonton drama ini setiap Isnin Selasa jam 4 petang. Jom kita layan video. Aku compilekan. Korang boleh tengok kawasan-kawasan lokasi perkampungan aku di Kampung Busuk Baru. Tak sangka, kadang-kadang kalau sekali imbas tengok macam bukan kampung aku, tapi bila tengok, oh rupanya Kampung Busuk Baru kan. Sebab di dalam layar perak suasana je cantik, lebih cantik lah. Okay, jom kita layan video ni. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
少会缘起缘灭，不会付出青春的一切，抓不住片片的落叶，熬尽多少漫漫。和你弟弟志强哥相认之后呢，你的当下的感觉？在玩，子琪姐姐，回家。兰妮，哎，子琪来了。兰妮，这些都是带给你吃的哦。哎呀，能来就好了嘛，带那么多东西来，来来来，坐下坐下。哎。兰妮，其实我今天来是有一个好消息要告诉你的。查到我弟弟啊？还没有确定，但是可能性很大。我有问他关于他跟他姐姐失散的事，跟你说的很相似，而且他的名字也叫李志强，所以我安排做 DNA。真的？今天除了告诉你这个消息之外呢，还有就是要带你去做 DNA 鉴定。好好好，做鉴定，做鉴定。我找了那么久都没有结果，现在被你找到了。兰妮，现在还没有确定，等 DNA 鉴定报告出来后，如果确定了，我再安排你们见面。有希望的，有希望的，真的谢谢你。求菩萨保佑，保佑我一定要找到阿强。这几十年来，我天天盼望再见回他，让我以后死了。坐坐坐。这一次的失败是我把事情处理得太仓促了，没有细腻的分析李志强口中所说和他姐姐失散的模糊记忆，再和兰妮所说当年在巴沙把他们两姐弟强行分开的情况有很大的出入，还有兰妮说他和在孤儿院的弟弟书信来往有一两年的时间，和那个李志强只说在孤儿院。王波真可怜，我想要帮他找回婉玲阿姨。对。你说有什么办法可以打听到婉玲阿姨的下落呢？这个不容易吧？也对，毕竟都过那么久了，单凭一张照片能找到吗？照片？什么照片啊？婉玲阿姨年轻时候照片啊。怎么啦？不习惯当义工啊？没有，还好啦，还好。我看出来了，你不喜欢。哇，你这样都看得出来，肯定很留意我哦。对了，今天那个阿伯好像很喜欢你哦。阿伯只是小孩子啊。去了兰妮家那里清理，那阿红，我织了纸飞机，这么厉害呀、啊！阿 boy， 姐姐买了一些巧克力给你吃，不过你不会跟苏神姐姐讲 ，OK？ 好，不讲不懂。他是谁啊？他是我的朋友，手之劳，对我在路上跌倒过，扭伤了脚。
站也站不起来，坐在路边很久，都没有人来敢扶我。对不起。对不起什么？你有没有做错？就觉得你的遭遇……哎呀，我都活了一大把年纪了，什么都看开了。要怪就怪自己的命不好，生这种麻风病，长这种怪模样，世人呐、啊、都不敢靠近了。所以为了不要吓到人。我买了家用酒给你啊，哦，还有啊，牙膏啊，牙刷啊，洗衣粉啊，我放进去哦。东西我都放在桌子上了啊。嗯嗯，哎，走。我刚刚。夜花，你不要采。你肮脏的来喽。没事，你可以继续听啊，这首歌还蛮好听的。李护士，哎，李护士，啊，请问收到了您最后的一封信。到后来，我写给婉玲所有的信就慢慢的。